satunya beliau. Beliau membuat maulid Nabi Muhammad bergembira, bersyukur, bersuka cita dengan maulid Nabi Muhammad SAW. Tetapi beliau malah dipenjara. Beliau malah ditangkap, saudara-saudara. Beliau ditangkap, beliau dipenjara. 6 pengawal beliau, 6 laskar beliau dibunuh, dibantai, disiksa, dicopot kukunya, dibantai, dikuliti, dibakar. Mereka dibikin seperti binatang, saudara-saudara. Hanya karena maulid Nabi Muhammad, beliau ditangkap, dipenjara. Tangan yang mengalir darah suci Nabi Muhammad, tangan beliau diborgol, saudara-saudara. Padahal tangan-tangan kotor para koruptor tidak diborgol. Beliau, tangan yang mengalir darah Rasulullah, diborgol, dihinakan, dinistakan. 6 pengawalnya, 6 anak buahnya dibunuh, dibantai. Beliau diperlakukan seperti penjahat besar, saudara-saudara, hanya karena merayakan maulid Nabi Muhammad SAW. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!